Saya nak cerita pasal nafkah batin. Dengar pasal nafkah batin seronok lah no. Jangan seronok dulu. Ini peringatan untuk orang yang sudah kahwin ataupun yang bakal kahwin. Dalam nafkah batin, suami wajib ajak isteri ilmu agama. Terutamanya fardu ain, tauhid, pegangan akidah isteri, wajib kita pastikan betul. Nombor dua, fiqah. Bab haid dia, mandi wajib dia, bab solat dia, bab puasa dia, semua wajib suami ajak pada isteri. Nombor tiga, bab tasawuf. Hati isteri, kita suami yang kena tune bagi elok supaya hati isteri tak jadi busuk. Dan sekiranya suami tak mampu untuk ajak isteri, maka wajib suami hantar isteri pergi belajar ilmu agama. Tapi sekiranya suami larang isteri untuk belajar ilmu agama, suami ni kira berdosa besar, kira tak tunaikan nafkah kepada isteri. Tu seronok lagi nak kahwin. Tak seronok. Besar tanggungjawab kahwin ni. Bukan seronok.